Kita lekatkan. Tak lekat. Dah siap. So, menu idea bulan puasa ni tak kisahlah korang nak makan waktu sahur ke, korang nak makan waktu berbuka ke, nak makan waktu morning ke, terpulang korang. Kalau korang ada aiskrim yang tak habis ke, atau macam nak makan aiskrim tapi kita nak yang biasa-biasa, kita nak yang luar biasa, okay, salah satunya kita boleh buat aiskrim sandwich. Okay, untuk hari ni saya gunakan aiskrim strawberry. Okay, resipi dia korang boleh tengok dekat atas ni. Okay, so selain daripada strawberry, sebenarnya korang boleh juga guna flavor-flavor yang lain, terpulang pada korang lah. Okay, next korang perlu ada biskut lah. Okay, biskut ni korang beli je dekat mana-mana pasar raya ataupun kedai bahan bakery. Dan juga potongan buah-buahan. Yang ni optional lah, kalau korang nak letak boleh, tak nak letak pun tak apa. Macam hari ni saya gunakan potongan buah peach. Korang nak guna apa, strawberry ke, buah anggur ke, kiwi ke, mangga ke, terpulang pada korang. Okay, sekarang ni kita susun-susun dulu biskut dekat atas aiskrim. So, kita dah susun dia macam ni. Dan kita potong ikut garisan susunan aiskrim. Nampak tak? Bismillah. Baru. Okay, sekarang kita cuba keluarkan aiskrim ni daripada bekas ni. Dah. Berjaya, berjaya. Walau weh. Menggigil. Bismillah, bismillah. Bismillah. Ya Allah. Berjaya. Okay, bismillah. Okay, kalau korang nak makan macam ni pun sebenarnya dah boleh. Tapi saya nak extra sikit. Okay, yang ni sebenarnya optional lah. Okay, korang boleh letakkan sedikit potongan buah. Macam saya bancuh asing sebab apa? Ada yang suka makan buah dan ada yang tak suka makan buah dekat dalam rumah ni. Tapi kalau memang korang suka makan buah, okay, korang boleh je sebenarnya bancuh terus base aiskrim ni, base aiskrim hard serve ni terus dengan buah ni. Boleh terus bancuh letak sekali lah, mix dia. Okay, kalau tak, korang boleh je buat asing-asing macam saya buat hari ni. So, sekarang ni saya letak kat tepi. So, korang boleh cuba resepi ni nanti. Bye-bye!